Sebab dah beli. Beli sini semua naik lori. Bawa balik lah. Balik Rusia, balik Armenia, balik mana dia balik. Truk besar tu. Oh. RM1,600. Ada baka yang besar-besar, ada baka. Baka dia beli, induk dia pun beli semua. Sebab bukan main truk panjang ni. So sekali dia beli, RM10,000 lah ringgit. Mungkin RM100,000. Pasal truk dia 40 kaki ni. Tak sampai, ni 50 kaki punya truk. 2, 4, 6, 8, sorry. 40 kaki punya truk. Dah main. Sini tempat trading ni lah. Tengok, tadi kita akan pergi kan tempat trading dia ni. Ha, tengok. Tempat trading. Geng. Ah, nampak semua trading sana. Bakal tu, nampak. Banyak. Woo!